Tulis. Yang Berhormat Farid Buntar. Terima kasih Tuan Yang Dipertua. Kalau jadi penembak tepat, jangan pula tertembak sendiri. Soalan saya nombor empat, jangan pukul kemudian lari. Sila, Yang Berhormat Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat. Ya, tiga minit switch on mic. Ya. terima kasih yang Petua dan terima kasih yang berhormat Paripunta Menjawab soalan yang berhormat Parik Buntan, Statistik Poli Diraja Malaysia, PDRIM, menunjukkan bahawa kes keganasan rumah tangga yang melibatkan wanita mengikut tahun, tahun adalah 4,026 orang pada tahun 2017 3,947 orang pada tahun 2018, 3,435 orang pada tahun 2019 dan 930 orang sehingga 30 April pada tahun 2020. Mangsa keganasan rumah tangga yang dilindungi dari segi undang-undang dan di bawah akta keganasan rumah tangga akta 521 yang mana selain daripada wanita ia juga turut terpakai kepada ahli keluarga yang lain di kalangan kalangan lelaki kanak-kanak orang kurang upaya serta warga emas akta ini memperuntukkan tindakan perlindungan terhadap mangsa sama ada melalui perintah pelindungan kecemasan yang dikeluarkan oleh Jabatan Kewajikan Masyarakat bagi kes yang melibatkan keganasan berbentuk fizikal. Selain itu, mangsa juga boleh mendapatkan perlindungan melalui perintah pelindungan sementara dan perintah pelindungan yang dikeluarkan oleh Mahkamah bagi memastikan keselamatan mangsa, Kementerian Melalui JKM menyediakan tempat selamat bagi mangsa dan pada masa yang sama bekerjasama dengan badan-badan bukan kerajaan untuk menempatkan mangsa di rumah-rumah pelindungan. Antara perkhidmatan lain yang turut diberikan kepada mangsa ialah khidmat kaunseling yang boleh diakseskan sama ada secara bersemuka ataupun secara atas talian dengan menghubungi talian kasih 15999 dan juga kementerian juga menumpukan kepada tindakan berbentuk advokasi dan pesanan khidmat masyarakat bagi mencegah pelaku keganasan ini dan turut dilakukan dengan kerjasama dengan NGO. Komitmen dan kesesuaian kerajaan dalam menangani isu ini boleh dilihat melalui penubuhan jawatan kuasa menangani keganasan rumah tangga dengan keanggotaannya daripada badan kerajaan dan juga badan bukan kerajaan. Mesyarat terkini yang telah diadakan pada 4 Jun yang lalu antara lain ialah bersetuju bahawa garis panduan pengendalian kes keganasan rumah tangga ditambah baik ianya agar ianya dimanfaatkan bukan sahaja oleh penyedia perkhidmatan tetapi juga yang paling penting dijadikan rujukan oleh mangsa untuk mengetahui hak-hak mereka dan memudahkan mereka untuk mendapat akses perlindungan. Oleh itu pelan tindakan sosial Islam juga akan dijadikan rujukan dalam menambah baik garis panduan berkenaan dan juga dalam perancangan dan pelaksanaan program dan aktiviti yang berkaitan. Terima kasih. Silap apa muntah soalan tambahan pertama 30 saat. Oleh kerana pertama kali soalan saya dijawab oleh uh, timbalan menteri saya pun nak bagi pantun dekat dia sikit sebelum saya nak buat soalan tambahan. Wallahu alam bisawab. Duduk sempad duduk sepadan lagi serasi. Terima kasih kerana sudi menjawab. Sebelah sana empukkah kerusi? Ah itu saya punya pantun untuk saya nak tanya soalan seterusnya. Soalannya. Saya, saya ya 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 ya. Soalan saya seterusnya. Baling tak ada kena mengena tolong duduk diam baling eh soalan saya seterusnya ialah uh, kita tahu penderaan itu berlaku uh, malam menteri bukan saja dari sudut fizikal tetapi kesan daripada uh, penderaan itu juga adanya ibu-ibu yang ditinggal eh bukan ibu tunggal makna dia tidak ada proper dokumen dia diceraikan dia ditinggalkan sama ada suami tidak bertanggungjawab ataupun mungkin suami di uh, di tirai besi contohnya Maka inilah antara aduan yang kami terima, Tuan Speaker, untuk diberi maklum kepada Timbalan Menteri. Kriteria untuk mereka mendapat salah satu daripada program penjana ini adalah jadi satu masalah kerana saya dipahamkan 150,000 ditetapkan untuk mereka-mereka ini dan setakat ini hanya 25,000 saja yang memohon. Cuma soalan saya, apakah kriteria yang boleh kita mudahkan urusan? mereka dari ibu-ibu tinggal ini yang tidak ada proper dokumen dan mereka menghadapi masalah sedangkan mereka juga adalah ketua rumah di dalam keluarga mereka. Saya harap Timah Menteri dapat selesai isu ini kerana ia melibatkan soal kita berada dalam krisis Covid sekarang ini. Terima, terima, terima kasih berhormat. Tuan Speaker. Ya, terima kasih Bor Mak Buntar. Dia ada kerusi empuk. Kita sama je kursinya. Uh. Uh, jawapan uh, berkaitan dengan soalan yang berhormat Walaupun soalan yang berhormat ini uh, ber, Menyimpang daripada soalan asal Diberkaitkan dengan asal rumah tangga Tetapi ia masih berkaitan dengan Masalah uh, kesan dia terhadap Terutama mangsa Jadi sebenarnya pihak kementerian Sentiasa memberi kerjasama Untuk memastikan Kebajikan mangsa Termasuk juga bantuan-bantuan uh, Yang boleh kita bagikan kepada mereka uh, Berkaitan dengan masalah Ibu tunggal yang disebutkan tadi kita sentiasa memudah carakan dengan pelbagai pendekatan terutama menggunakan uh, uh, penghulu ataupun uh, pemimpin tempatan untuk mengenal pasti masalah-masalah terutama mereka yang sedang berdepan dengan kesusahan ini insyaallah dengan pendekatan yang begini baik dan uh, sebagai saya nak betulkan fakta sebagaimana yang disebut oleh yang berhormat sebenarnya sasaran kita betul 150000 yang memohon melalui online ada base eh, 90000 dan yang yang lengkap borangnya RM25,000 dan sebenarnya kita sedang kemas kini untuk membolehkan semua mereka yang layak menerima bantuan. Terima kasih. Terima kasih. Soalan tambahan kedua, saya semput sebelah sini uh, yang ke berhormat ba Batang Lupa. Batang Lupa, sila. Terima kasih. Uh, soalan tambahan ini soalan tambahan ni begitu tepat sebab kita serius hal ini eh um, kepada Yang Berhormat, uh, ini soalan tambahan saya. Ada adakah peningkatan jumlah panggilan dan juga aduan yang diterima oleh Talian Kasih sepanjang tempoh PKP yang lalu adalah kes-kes yang biasa ataupun kes-kes penderaan yang serius dan apakah persediaan yang dilakukan oleh pihak kementerian jika pandemik COVID-19 ini semakin teruk dan kerajaan terpaksa melaksanakan semula PKP sebab ini elok untuk kita membuat persediaan yang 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 dan bukan soalan ini menyimpang. Terima kasih. Terima kasih Pak Tan Lupa di Timbalan Menteri. Terima kasih yang berhormat. kita berterima kasih di atas keprihatinan semua adik-adik yang berhormat terutama uh, keganasan yang melibatkan wanita-wanita ataupun apa isteri-isteri rumah sebab kita dapati kebanyakan mangsa adalah melibatkan suri rumah. Jadi kalau kita lihat daripada kes yang apa yang berlaku di mana kita dapati uh, peningkatan yang tidak ketara uh, maknanya ada sedikit ada sedikit peningkatan tetapi tidaklah uh, satu kes yang besar ya. Yaitu kita tengok bagaimana kes uh, yang berlaku uh, iaitu statistik yang dikeluarkan uh, 918 kes pada 1 Januari hingga Uh, hingga uh, 17 Mac 2020 dan 1000 uh, kes ini dikeluarkan oleh pihak PDRM dan 1986 kes pada 18 Mac hingga 20 hari bulan Ogos 2020 uh, ini yang dikeluarkan oleh PDRM. Uh, jadi kita dapati di antara punca masalah yang berlaku musim PKP ini, di antara masalah besar ialah kerana masalah kewangan dan kalau tengok di antara punca keganasan yang berlaku sebelum PKP, uh, sebelum PKP adalah perselisihan keluarga. Jadi kita mengharapkan insya Allah masyarakat kita dapat sama-sama kita membantu supaya isu-isu keganasan ini tidak terus berlaku dalam negara kita. Terima kasih yang berhormat. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Satu lagi.